Steven Spielberg is one of the most successful movie directors in history, but many people don't know that as a child he had undiagnosed dyslexia, which means that he had troubles reading and writing, and because of his learning disability, other kids at school would make fun of him and the teachers would see him as a very lazy student that didn't try his best. In my case, I was actually unable to read for at least 2 years in school. I was 2 years behind the rest of my class. I went through what everybody goes through, teasing. I had to go through that for a long time. The teasing led to a lot of other problems I was having in school. It all stemmed from the fact that I was embarrassed to stand up in front of the class and read. His childhood was terrible. He struggled so hard to keep up with the rest of the class and felt that something was wrong with him. But as a teenager, he discovered a passion inside of him that eventually would change his life forever. I got bullied. I dealt with it by making movies. Making movies was my cover-up. Movies really helped me, kind of saved me from shame, from guilt. Making movies was my great escape. That's really how I was able to get away from all of that. When I felt like an outsider, movies made me feel inside my own skill set. So he made a short film when he was only 12 years old, and by the age of 17, he had made 4 movies. I had found a way to accept myself in my own life by making movies. I found that I could do something well. But others didn't agree with him. He tried to pursue a career in movies and decided to apply to film school. But because of his poor grades at school, he was rejected. Not once, but 3 times. Can you believe that Steven Spielberg was rejected from film school? But that didn't discourage him. Steven Spielberg became one of the most successful movie directors and producers of all time. He became best known for films such as Jaws, Indiana Jones, Jurassic Park, E.T., Schindler's List, and many more. In his career, he has been nominated for 17 Academy Awards, winning 3 times. So the awkward boy with learning disabilities, who had a really hard time reading, who was bullied all of his childhood, who was rejected from film school, who failed many times, became one of the greatest filmmakers that have ever lived. So imagine if you invested the same amount of energy that you used to doubt yourself to actually believe in yourself and everything you can do. Just imagine how your life would be. So, what's your story?
Are you committed? Because without commitment, nothing happens. You have to be committed through the storm and the rain and the heartache and the pain and the disappointment, or you're not gonna make it. It's a commitment. It's not a feeling. While they was golfing, I was studying. While they was shooting hoops, I was studying. While they was playing games and sitting up and eating and joking in the restaurant, I was studying. You can't get out of something that you're not willing to put into it. You have to put your everything, your mind, your energy, your effort, your discipline, your tenacity. Nothing is going to jump out the fire. If you don't throw something in there, it's not going to happen. But if we fight every day, one of them days is going to be my day. If you don't love your work, you're never going to be great at it. If you can get your work life to be where you enjoy half of it, that is amazing, because very few people ever achieve that. Because the truth is, everything comes with overhead. That's reality. Everything comes with pieces that you don't like. Every job comes with pieces you don't like. And we need to say, that's part of it. You have to figure out how to set up your life in such a way that you can minimize the things. And I find people don't dislike hard work. What people dislike is being out of control. Like they can't control their life. They can't control their environment. This happens to me when I get overscheduled. I hate being overscheduled. I want some time to be able to think and free myself. We all have the same amount of time in the world. Nobody has more time than anybody else. And when you become a very successful person, one of the things, you start to get overscheduled. If you don't love your work, you're never going to be great at it. The other thing I would suggest to any young person, even before they start their career, is to really think about their choices. Because I find young people, and when I was young, I made this mistake too. You can get very fixed on your gifts. So everybody has gifts. You know, you have gifts and you have things that you didn't get gifted. Maybe you're extremely beautiful. Maybe you're extremely good at mathematics. There are a lot of things that you can be given. But those things can confuse you because they're not the things that construct your life. It's your choices that construct your life, not your gifts. You can celebrate your gifts. Be proud of them. Be happy of them. Actually, don't be proud of them. Be celebratory of them. But you can't be proud because they're gifts. They were given to you. You didn't earn them. You can only be proud of the things you earn. And so, as I got older, I started to realize I wasn't proud of my gifts. I was always good at school. School was always easy for me. And I was always proud that I was a great student. I got A's in all my classes. I was good at math, all of that. And I thought that's who I was. But it's not true. Those are the things that are gifts. What was hard for me is deciding to work hard, deciding to
use my gifts in certain ways, to challenge myself, to do things that I didn't think I could do, to put myself in uncomfortable situations. You can choose a life of ease and comfort, or you can choose a life of service and adventure. Which one of And now, ladies and gentlemen, from Louisville, Kentucky, wearing black tie, Mr. Cassius Marcellus Clay. His classic poem, I Am the Greatest. This kid's got a left. This kid's got a right. If he hits you once, you're asleep for the night. This kid fights great. He's got speed and endurance. But if you sign to fight him, increase your insurance. I am the greatest. I told you, I'm the real champion. I am the greatest of all time. As you lie on the floor, all the ref counts 10. Pray that you won't have to fight me again. He is the greatest of all time. This brash young boxer is something to see. And the heavyweight championship is his destiny. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I have wrestled with an alligator. I done tussled with a whale. I done handcuffed lightning, throw thunder in jail. That's bad. When I say two, that's never a third. When I say three, don't bet against me. I'm a man of my word. The man's in trouble. I'ma show you. I know you got it big, but the man's in trouble. I'ma show you how great I am. I'ma show you. I'ma show you. I'ma show you how great I am. How great I am. This brash young boxer is something to see. And the heavyweight championship is his destiny. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. Wait till you see Muhammad Ali. I told you, I'm the real champion. I'm the champion of all. All of it all. All not finished. I am the greatest. I can back up every word. And I whoop any man in the world. And I want everybody out there on TV to know it. I am the greatest. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Morning everyone. Sabahul khair, sabahul ful, jami'an. Pagi yang luar biasa, pagi yang disyukuri. Syukur kita kepada Allah Azza wa Jal kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala masih lagi menganugerahkan kepada kita pendengaran kita yang baik untuk kita mendengar lebih banyak kebaikan dan lebih banyak kebaikan. Dan kita syukur kepada Allah Ta'ala kerana kita masih lagi dianugerahkan dengan penglihatan kita, kedua-dua biji mata kita masih lagi suka, cenderung untuk melihat lebih banyak kebaikan dan lebih banyak kebaikan. Alhamdulillah. Dan kita syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila kita banyak mendengar kebaikan, kita banyak melihat kebaikan, Allah Subhanahu wa Ta'ala bantu kita untuk gerakkan hati kita, untuk otak kita memberikan energi kepada jari jemari kita untuk mencatatkan lebih banyak perkataan baik setiap pagi. Okey, so pada pagi ni kita juga syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila Allah Ta'ala bantu kita bukan sahaja mendengar, bukan sahaja melihat, bukan sahaja mencatatkan, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala bantu kita untuk melakukan pilihan, okey, untuk membuat pilihan sebab ramai orang tak pandai nak buat pilihan.
Berapa ramai yang setuju? Berapa ramai yang sangat faham kita kadang-kadang tak mampu nak buat pilihan. Dan kita syukur kepada Allah Ta'ala apabila Allah Ta'ala bantu kita untuk buat pilihan, memilih tindakan betul yang pada akhirnya nanti mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan pandang kita pada hari Yaumul Mahsyar. Okey, so pada pagi ini seperti biasa, berapa ramai yang gembira pada pagi ini? Anda boleh komen di kaca skrin. Saya sangat syukur dan gembira dah. Sebab tak semua orang pandai untuk rasa gembira. Alright, sehingga terpaksa orang initiate, terpaksa orang cipta lagu. Kalau anda gembira, tepuk tangan. Nampak? Terpaksa cipta lagu. Nak gembira pun terpaksa belajar, babe. Sebab ramai orang sebenarnya mereka tak pandai gembira. Mereka tak pandai gembira. Mereka tak pandai bersyukur. Mereka tak pandai mengekspresikan rasa cinta. Mereka tak pandai untuk melihat kebaikan. Dahlah tak pandai semua benda tu. And then sombong pula tu. Sombong. Sombong tak nak belajar. Sombong tak nak lihat. Sombong tak nak dengar. Dan lebih teruk, mereka skeptikal bila ada orang nak ajar cara untuk dapat happiness. Mereka skeptikal pula bila ada orang nak ajar untuk orang-orang ini belajar macam mana untuk rasa gembira dengan tesis. Alright. Dan mereka skeptikal pula apabila ada orang ajar macam mana untuk rasa syukur dengan tajuk tesis, mereka skeptikal. Tuan-tuan, senantiasalah orang-orang skeptikal, mereka akan duduk pada level yang sama forever. Sehinggalah mereka dapat hidayah daripada Allah Azza wa Jal. Okey, so pada pagi ini tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, seperti biasa anda boleh komen di kaca skrin anda menonton daripada mana, anda menonton bersama siapa, dan anda boleh komen juga di kaca skrin anda sedang menyelesaikan master ataupun PhD anda, master ataupun PhD anda ataupun master anda daripada IPTA mana? Kan daripada IPTA mana, tak mainlah IPTS. Cewa. Come on. IPTS pun sama. Okey, anda boleh nyatakan, kita jarang tengok dalam setiap morning doc kita ni, kita jarang baca ada orang tulis I love. Okey, I love apa dia? Apa IPTS yang you rasa glamour dekat Malaysia ni? Yang menyediakan program master PhD. Anda pernah tengok tak? Okey, mereka yang berada di IPTS, mereka juga tonton morning doc. Ada ataupun tak ada? Okey, kalau ada boleh munculkan diri anda. Kepada anda yang IPTS, tolong munculkan diri anda pada pagi ini. Boleh ke boleh? Nak tengok berapa ramai IPTS pada pagi ini. Alright. Tuan-tuan dan puan-puan, mudahnya setiap pagi kita nak mengekspresikan rasa syukur kita, rasa gembira kita nak belajar cara untuk menguruskan rasa syukur kita, dan kita nak belajar cara untuk menguruskan rasa gembira kita, dan kita nak belajar cara untuk mengekspresikan rasa syukur dan gembira kita kerana daripada 32 juta rakyat Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan, tidak sampai 1% yang Allah Ta'ala pilih untuk berada di level master PhD, and then mereka dapat duduk dan mereka selesaikan master dan PhD mereka. Itu lebih sedikit, tak sampai 1% rakyat Malaysia yang sedang belajar master PhD, satu, dan yang habiskan master PhD pun mungkin 0.001%. Dan anda tak perlu percaya. Alright, dan dah muncul dah. Tuan-tuan dan puan-puan. Okey, so pagi ni dah muncul. Okey, kita nampak ada yang tulis. Okey, contohnya pada pagi ni salah seorang daripada Platinum Premier saya, alright, mencatatkan I love Unit 10. Baru nampak tulis. Sebelum ni dominasi UTM, dominasi UKM, dominasi UTM, dominasi Unimas. Okey, so pagi ni bila saya minta barulah muncul. I love Unit 10, IPTS dah. Baru nampak pertama kali. Siapa rasa macam tu?
Nampak tak? Kan tiba-tiba muncullah. Okey, kepada anda yang UIPTS. Okey, UIPTS, tolong munculkan diri anda. Anda juga adalah rakyat Malaysia dan anda layak mengundi. Alright. Okey, so maknanya tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, okey, so pada pagi ini kepada anda yang sedang menyelesaikan master dan PhD anda patut rasa syukur sebab tidak semua orang mampu untuk berada pada level ini. Dan kalau saya boleh fahamkan anda pada pagi ini, kenapa saya berulang-ulang kali cakap, tolong tulis, I love UKM, PhD Psychology, I love Uni10, PhD Architecture, I love Uni Razak, PhD Psychology Education. Kenapa saya mesti sebut benda-benda tu? Tuan-tuan dan puan-puan, subhanallah, okey, kalau anda nak tahu kenapa saya akan sebut macam tu, sebab tuan-tuan dan puan-puan, sebab tak ramai orang yang dipilih oleh Allah Ta'ala untuk berada pada level ini. Dan anda tak perlu percaya. Kalau anda pergi ke sekolah anda, tolong tengok berapa ramai daripada pengetua sampailah kepada pakcik yang jaga kebun, berapa ramai di kalangan orang yang berada di sekolah anda yang mengajar setiap hari, berapa ramai di kalangan mereka yang selalu sebut, saya nak sambung PhD, saya nak sambung master, tapi sampai pencen masih lagi berada pada ilmu level ijazah pertama. Cuba komen. Right. Tuan-tuan dan puan-puan, cuba tengok di college anda, college community anda, di politeknik anda, okey, ataupun di jabatan tempat anda bertugas sekarang, cuba tengok berapa ramai daripada bos yang paling besar sampailah kepada orang yang jaga toilet. Tuan-tuan dan puan-puan, cuba tengok, cuba perhatikan berapa ramai di kalangan mereka yang asyik sebut, aku nak apply HLP, aku nak apply beasiswa untuk sambung PhD. Tapi sampai sekarang, dia ucap tu tahun 2003. Sekarang dah wawasan 2021. Tuan-tuan dan puan-puan, sampai sekarang tak nampak thesis dia. Cuba komen di kaca skrin. Kan. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, sangat penting untuk anda faham, anda patut belajar cara mengekspresikan rasa cinta dan syukur anda sebab anda berjaya untuk sampai pada level ini. Alright, tepukan untuk diri anda. Tiba-tiba tepuk pula kan, tak nampak tepuk pun. Okey, tak nampak tepuk pun. Tepuk orang kampung, tepuk. Okey, dan jika sekiranya pada pagi ini anda yang menonton, anda seorang guru, okey, sila komen di kaca skrin. Saya guru dah. Kalau anda garu, komen juga. Saya garu dah. Saya selalu garu anak-anak murid saya dekat sekolah. Dah kenapa ni? Alright. Baik, jika sekiranya anda seorang pegawai takbir diplomatik, sila komen di kaca skrin. Saya pegawai takbir diplomatik. Jika sekiranya anda seorang pensyarah politeknik, pensyarah college community, alright, pensyarah fakulti sekian, sila komen di kaca skrin. Saya pensyarah dah. Yang masih lagi terkial-kial nak sambung PhD. Kan dah cakap? Alright, so pada pagi ni terima kasih banyak tuan-tuan dan puan-puan. Okey, kita ada nampak tak? Zurina Abdullah. Saya sedang provokasi. Kau ni guna perkataan provokasi. Cuba tulis, saya sedang menasihati. Okey, berdakwah kepada kawan-kawan saya untuk buat PhD dah. Engkau ni pun guna perkataan provokasi. Provokasi ni negatif. Come on lah. Saya tak nak perkataan ni. Cewa. Okey, cuba tukar perkataan. Saya sedang menasihati. Saya sedang berdakwah kepada rakan-rakan guru saya untuk serbu KPT, dapatkan HLP. Begitu. Nampak tak? Alright, tuan-tuan dan puan-puan, nampak tak? Alright. Okey, kita ada Nur Hafizah. Saya guru dah. Bagus. Kalau boleh tulis, saya guru berapa lama? Berapa lama bertugas sebagai guru? Dan tolong komen pada pagi ini. Jika anda seorang guru, sila komen. Kan, jika anda seorang guru, sila komen berapa lama anda bertugas sebagai seorang guru di sekolah anda ataupun sekolah-sekolah rakan-rakan anda. Yes. Tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana perasaan anda
Satu hari nanti anda mengajar di sekolah yang sama dan anda ada PhD. Agak-agak apa persepsi para pelajar kepada anda ketika anda muncul di perhimpunan sekolah? Pengetua terpaksa panggil anda, saya mempersilakan cikgu, doktor. Wah, kan? Agak-agak macam mana perasaan anda? Anda berada di sekolah dan anda dipanggil sebagai cikgu, doktor. Cuba komen, saya cikgu doktor, masa depan tak? Nampak tak? Kan? Alright, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, jika sekiranya anda seorang jurutera, alright, anda mungkin tak perlukan IR pula. Jika sekiranya anda IR, anda mungkin tak perlukan DR. Cuba anda bayangkan bagaimana keadaan anda bila anda dalam meeting, bos anda panggil DR, Doktor IR. Wah, memang gila tamak jawatan kau ni. Gitu. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Okey? Alright. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Kenapa saya bercakap tentang isu ni pada pagi ni? Sebab kita masih lagi berada pada tajuk kenapa saya nak anda miliki Master PhD halal. Jika sekiranya anda seorang guru, anda layak untuk dapat PhD halal. Jika sekiranya anda seorang jurutera, anda juga layak untuk dapat PhD halal. Jika sekiranya anda seorang kita panggil pensyarah universiti, okey, yang terkial-kial untuk sambung PhD, anda juga layak untuk dapat Master PhD halal. Jika sekiranya anda seorang suri rumah, alright, anda seorang suri rumah, anda juga layak untuk dapat PhD halal. Jika sekiranya anda seorang pelajar ijazah pertama, okey, ijazah pertama, anda juga layak untuk dapat PhD halal. Okey, jika sekiranya anda seorang yang telah pun pension, anda seorang pensioner, okey, seorang yang telah pension dengan jawatan sekian, anda juga layak untuk dapat PhD halal. Sebab itulah now kita kempen untuk anda dapat Master PhD halal. Sebab itulah untuk dapat Master PhD halal telah saya kongsikan kepada anda sebanyak berapa poin. Dan pagi ni kita berada pada poin yang keberapa? Pada pagi ini kita berada pada poin yang keberapa? Come on gang. Gang, tolong komen. Alamak gang. Nak komen pun takut, macam mana kau nak pilih tesis engkau? Nak komen dekat skrin pun takut, bukan suruh bagi warning dah. Kau dah kenapa? Minta komen. Menonton daripada mana? Menonton bersama siapa? Nak minta komen, sayangkan universiti. Itu pun takut. Come on gang, tolong komen. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, berapa ramai gembira jika sekiranya nenek anda sedang sambung PhD. Siapa rasa teruja? Wah, nenek aku sambung PhD, ma. Best, ma. Nampak tak? Teruja, ma. Nampak tak? Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, kita berada pada poin yang ke-35. Kepada anda yang kali pertama, jangan nak buat muka terperanjat. Anda telah kehilangan 34 hari yang luar biasa. Anda telah kehilangan 34 hari yang luar biasa. Tetapi anda kena ingat perkataan ni. Better late than never. Better late than never. Alright, baik. Dan pada pagi ni kita berada pada poin yang ke-35. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, poin yang simple pada pagi ini adalah, tuan-tuan dan puan-puan, apabila anda miliki Master PhD halal, sebenarnya anda sedang belajar do what you love. Wow. Hanya 4 perkataan sahaja. Apabila anda sambung Master, anda sambung PhD, sebenarnya anda sedang buat do what you love. Wow. Alright? Do what you love. Cuba ramai-ramai tulis. Do what you love. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, apabila anda sambung Master PhD, of course and for sure, you rasa, dok, tak betul lah, dok. Saya terpaksa buat tajuk yang dipaksa oleh SV saya. Nampak tak? Okey, saya terpaksa buat, dok, sebab tak ada pilihan lain, dok. Okey, sebab minta maaf, sebab saya buat PhD kerana geran. Tuan-tuan dan puan-puan,
Saya terpaksa buat PhD sebab tiba-tiba dapat scholarship turun daripada langit. Surat tu terbang, malaikat munkar nakir yang bawa dah. Kan? Nampak tak? Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, saya nak share dua benda sahaja. Okey, apabila bercakap tentang do what you love, tuan-tuan, berapa ramai pada pagi ini yang percaya bahawa untuk kita love something, sebenarnya itu boleh dibina. Wow. Tuan-tuan, sebenarnya cinta boleh dibina. Wow, berapa ramai yang faham? Tuan-tuan, memang kajian menunjukkan sebenarnya cinta itu memang dibina, babe. Cinta bukan tiba-tiba. Yang tu namanya cinta cintan. Mi cintan. Kalau anda pernah dengar je nama mi tu. Mi cintan. Pergi kedai, kita minta Maggi. Tapi yang kita ambil tu cintan je namanya. Mi cintan. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, yang pertama adalah kita kena faham do what you love bermakna walaupun peringkat awal kita dapat tajuk tu sebab tak ada pilihan. Sebab SV yang bagi. Sebab kawan paksa. Sebelum dia meninggal, dia telah berwasiat kepada kita untuk sambung legasi dia. Ada pula kes macam tu kan. Kawan amanatkan sebelum dia meninggal, dia telah mengamanahkan dalam wasiat dia melalui wasiat shop untuk kita ni sambung tajuk dia. Wah, ada juga macam tu. Alright, baik tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, cinta ni bukan tiba-tiba mah. Okey, kalau you all yang telah berkahwin lah, yang telah berkahwin, macam mana you dapat rasa cinta kepada isteri you? Suami, macam mana suami boleh cinta kepada isteri? Sebab tengok banyak kali mah. Intai banyak kali mah. Kan? Kan? Tuan-tuan dan puan-puan, maknanya berkali-kali. Bermakna cinta ni boleh dibina. Itu number one. Alright? Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, untuk kita cintakan thesis kita, bukan sebab kita tiba-tiba cinta. Sebenarnya kita membina cinta kita kepada thesis kita. Dan perkara ni memang saya bantu anda dalam kelas awal MST, sehinggalah kepada kelas nak ubah thesis, sehinggalah kepada kelas RIC1, sehinggalah kepada kelas RIC2, sehinggalah membawa kepada Vivalicious. Itu memang kemuncak cinta lah. Cinta agung. Cinta agung thesis berada pada kelas Vivalicious. Oh, gitu. Anda boleh komen di kaca skrin, cinta agung thesis dalam kelas Vivalicious. Panjang sangat dah. Okey, kita pendekkan. Vivalicious sama dengan cinta agung thesis. Wah, cinta agung thesis. Cat. Vivalicious sama dengan cat. Okey, bukan miau-miau. Bukan. Cinta agung thesis. Wah, gitu. Baik, dan yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya ada kajian menunjukkan 89% mereka yang jatuh cinta kepada apa yang mereka buat, sebenarnya mereka bukan cinta tiba-tiba, tetapi sebenarnya mereka bina that love. 89%. Mereka membina cinta mereka kepada apa yang mereka buat. Baik, dan yang kedua, sebanyak 91% mereka pada peringkat awal, mereka tak suka apa yang mereka buat. Tetapi mereka membina rasa suka dan rasa cinta. Berapa ramai yang belajar something pada pagi ini? Okey, berapa ramai yang belajar something pada pagi ini? Sila komen. Jika anda belajar something pada pagi ini, apa kata anda tekan butang share? Okey, anda ajak ramai-ramai, anda invite ramai-ramai, anda call ramai-ramai. Okey, untuk anda juga ajak mereka, kawan-kawan anda yang mungkin tak cintakan thesis mereka, mereka tak cintakan fakulti mereka, mereka tak cintakan SV mereka. Itu bahaya. Itu bahaya. Jangan guna kalimah cinta kepada SV. Itu berbahaya bang. Boleh membawa mudarat. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kasih kepada SV.
Okey, kasih kepada isteri itu yang betul. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, that's why sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan pada esok pagi saya nak bercakap kepada anda dan nak explain detail berkenaan dengan poin yang ke-35 ini. Kerana apa tuan-tuan dan puan-puan? Sebab tesis yang dibina daripada cinta yang dibina oleh kerana anda melihat tesis anda sebagai cermin. Wah, siapa dapat tangkap perkataan tu? Siapa dapat tangkap perkataan tu? Ada yang cakap mungkin saya hanya dapat cermin tak. Tak apalah, it's okay. At least dapat juga something. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya tesis anda adalah cermin kepada anda. Dan esok akan saya detailkan. Dan tolong ajak ramai-ramai macam mana tesis ni boleh jadi cermin kepada anda. Dan yang terakhir pada pagi ni, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, kepada anda yang belum dapat, okey, yang belum dapat e-book terbaru saya, sila berbuat demikian. Anda boleh pergi ke Telegram channel Dr. Rocket untuk dapatkan buku terbaru saya, Tulis Cepat Tesis. Okey, 31 formula tulis cepat tesis. Okey, ajak ramai-ramai untuk miliki buku ni, percuma je. Alright, tuan-tuan dan puan-puan. Dan yang kedua, insya-Allah akan saya announcekan cara bagaimana untuk anda menangi hadiah giveaway setiap hari. Setiap hari, insya-Allah. Stay tune. Dan yang ketiga, insya-Allah pada hari seminar nak ubah tesis yang akan berlangsung pada 25 sehingga 27 hari bulan Disember, tuan-tuan dan puan-puan, kita nak give away kepada anda grand prize yang mana Dr. Rocket akan bayar yuran satu semester anda 50%. So ajak ramai-ramai menonton. Okey, untuk stay tune dalam sesi Morning Doc setiap pagi. Itu sahaja pada pagi ni. Seperti biasa, anda belajar, siapa urus. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Take care, everyone.